Baik tuan-tuan, kita mula insya-Allah bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ama ba'du. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi yang baik untuk semua hari ini. Hari ini sewaktu tuan-tuan sedang menonton adalah 26 Julai hari Jumaat. 26 Julai hari Jumaat tahun 2024. Tadabbur kontak yang ke 300 41. Namun tuan-tuan, video ini adalah video rakaman sebab sebab sekarang sewaktu tuan-tuan sedang menonton video ini saya berada di Mekah insya-Allah berjumaat di Mekah hari ini insya-Allah. Namun tuan-tuan, saya tetap rekod video ini lebih awal supaya Tadabur Kontok kita boleh berjalan seperti biasa insya-Allah hari ini. Baik tuan-tuan, hari ini Tadabur Kontok yang ke-341 kita bercakap tentang tema apa? tema solat. Jom kita recall apa yang telah kita bincang sebelum ini tentang tema solat. Pertama, solat adalah doa, solat adalah pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, dirikan solat adalah bukti wujud iman dalam diri. Yang ketiga, solat yang berkualiti adalah tanda aras kejayaan. Yang keempat, Solat jadi berkualiti bila kita ada keyakinan. Yang kelima. Solat yang berkualiti menghapuskan dosa-dosa. Yang keenam. Solat berkualiti menghadirkan ketenangan. Yang ketujuh. Solat berkualiti ditegakkan juga di luar solat. Yang kelapan. Solat berkualiti, maaf, kualitikan solat kita dengan memahami bacaan dalam solat. Yang kesembilan kualitikan solat kita dengan pelihara subuh dan isyak. Yang ke-10, kualitikan solat dengan sempurnakan bacaan solat tersebut. Maaf, kualitikan subuh dengan sempurnakan bacaan solat subuh tersebut. Yang ke-11, kualitikan asar dengan solat di awal waktu. Yang ke-12, kualitikan solat dengan memelihara waktu-waktunya. Dan yang ke-12 adalah topik hari ini. Hari ini tuan-tuan insya-Allah kita bicara daripada surah Al-Baqarah surah kedua. Dua ayat saja, ayat 238 dan 239. Tuan-tuan minta tolong komen kat bawah. Kita rujuk hari ini Al-Baqarah surah kedua, ayat 238 dan 239. Komen di bawah. Al-Baqarah surah kedua, ayat 238 dan ayat 239 insya-Allah sebelum ini, sebelum ini kita sebenarnya ayat 238 tu kita dah baca. Ah ha, 238 kita dah baca. Kita baca balik 238 dalam tema solat ni sekali lagi. Namun kali ini kita baca 238 dan 239. Kita rungkaikan kedua kita gabungkan kedua-dua ayat ni untuk capai motif hari ini. Baik. Sesi lalu sebelum saya berangkat umrah, kita punya kesimpulan adalah kualitikan solat dengan memelihara waktu-waktunya. Macam mana nak pelihara waktu solat Itulah yang akan kita bincang mulai hari ni Dan juga beberapa siri sepanjang saya umrah ni Nak bicara tentang isu tu Macam mana kita nak memelihara waktu solat Kita mulakan dengan Al-Baqarah 238-23-239 Macam mana nak peliharakan waktu solat Ini ayat 238 Ayat ni kita pernah baca sebelum ni Kita baca sekali lagi Perintah Allah adalah Hafizu ala salawat Hafiz Pelihara Hafizu Hendaklah kalian pelihara Ala salawat Terhadap solat-solat yang banyak tu Fokus lima waktu lah Solat lima waktu tu Pelihara solat-solat tersebut sebut Was salatil wusta Terutama sekali solat usta Solat usta kita bincang dah Solat ustaz adalah solat asar. Itu kita dah bincang dah. Saya tak mau ulang kat sini. Saya nak fokus pada ayat lepas tu. Pelihara solat-solat. Terutama sekali solat ustaz. Solat paling utama. Solat asar tu. Waqumu lillahi qanitin. Berdirilah lillah untuk Allah. Kepada Allah. Qanitin. Dengan penuh kunut. Dengan penuh patuh. Taat. Waqumu lillahi qanitin. Berdirilah kepada Allah dengan penuh kepatuhan. Tonton, apa perintahnya? Perintahnya pelihara solat. Apa perintahnya? Berdiri untuk Allah kerana nak pelihara solat itu dengan penuh kepatuhan. Perintahnya berdiri. Perintahnya berdiri. Solat lima waktu itu dipelihara dengan solat dengan cara berdiri untuk solat. Ayat 238. Kita sambung ayat 239. Wa in khiftum. Namun kalaulah kalian risau. Kalau kalian berdiri, berdiri itu menyebabkan datang kerisauan kepada kalian. Risau sebab apa? Banyak sebab lah. Risau sebab berdiri itu menyebabkan kita jatuh ke? Sebab kalau kita berdiri itu kita diterkam oleh harimau ke? Berdiri itu menyebabkan musuh datang serang kita ke? Whatsoever lah yang menghalang kita daripada berdiri dengan sempurna. Allah sebut wa qumu lillahi qanitin pelihara solat dengan cara berdiri untuk Allah dengan penuh kepatuhan wa in khiftum tapi kalau kalian risau tak boleh berdiri. Kalian risau ada sesuatu yang menghalang kalian berdiri. Farijalan farijalan au rukbana. Lantas solatlah sambil berjalan atau solat Sambil di atas kenderaan Dalam arti kata tak perlu berdiri Boleh solat sambil berjalan Tak perlu berdiri Boleh solat atas kenderaan Atas kenderaan ni mungkin kita berdiri Atas kenderaan ni mungkin kita duduk Atas kenderaan ni mungkin kita berbaring Mungkin ada bentuk kenderaan begitu Tuan-tuan naik atas Atas apa? Tuan-tuan naik atas Atas apa nak sebut lah Tuan-tuan naik atas Kereta api yang Seat si, tuan-tuan tu Seat si, baring kan Ha? Ada katil kan ha? Tuan-tuan mungkin tak boleh kena baring Poin yang saya nak sampai kat sini adalah Perintah Allah adalah Berdiri untuk Allah Pelihara solat dengan cara berdiri Tak boleh berdiri Solat juga Dengan cara berjalan Tak boleh solat berjalan Solat baring pun tak apa ha? Duduk baring tak kisahlah Asalkan tuan-tuan Solat Tuan-tuan lihat bagaimana Allah tak benarkan Untuk satu orang yang dia risau dalam ketakutan Untuk tinggal solat Solat next time Tinggal solat Nanti qadar Tuhan tak benarkan Tuhan kata Pelihara solat Dengan cara Solat dalam waktu Telah kita bincang perkara tu Solat dalam waktu Kalau tak boleh berdiri Solat duduk Asalkan dalam waktu Tak boleh berdiri Solat baring Asalkan Solat dalam Dalam waktu Jangan bermudah-mudah Kerana kita tak boleh Nak sempurna solat Dengan cara berdiri Maka kita kata Nantilah balik rumah Qadar lah Esok lah Lusa lah Nanti kabar lah Sebab apa? Sebab sekarang tak boleh solat dengan sempurna Dengan cara berdiri No Allah kata Kalau kamu takut Wa in khiftum Kalau kamu takut Kita tua Kita sakit Kalau berdiri takut rebah Maka Allah kata Kalau kamu risau takut rebah Mungkin darah tinggi ke apa ke Duduk Duduk Asalkan Solat dalam Dalam waktu kalau kamu takut atas kapal, atas LRT. Kalau berdiri atas LRT ni tuan-tuan, sahabat kita tu berdiri, tak apalah dia berdiri. Kalalah kita tak semestinya dia mampu berdiri, kita mampu juga. Kita rasa kalau berdiri tu sebut nanti rebah sebab dia berat, kita pun berat sekali jatuh. Ataupun dalam gambar tu dia tak berapa nak sesak. Kalau sesak, maka berdiri boleh duduk. Tak perlu syarat untuk berdiri pun boleh duduk. Asalkan solat dalam waktu. Kita jangan buat alasan atas LRT ramai orang maka saya qada kat rumah lagi. No, solat dalam waktu meskipun kena duduk dalam LRT tu sebut, dalam bas tu sebut. Dalam bas tak boleh berdiri langsung. Ha? tuan kalau kita risau naik kapal terbang jatuh maka solat berdiri, eh, solat duduk. Atas kapal terbang tu sebut asalkan solat dalam waktu. Jangan buat alasan atas kapal terbang tak boleh menghadap kiblat. Maka kita pun solat, tak, tak mau solat langsung nak tunggu mendarat baru nak solat. Jangan-jangan jangan. Solat walaupun duduk, solat walaupun baring, solat dalam waktu. Jangan buat alasan tak tahu kiblat belah mana. Jangan buat alasan kiblat kat bawah saya so, tengah terbang satgi so, dia berubah. Jangan buat alasan begitu. Jangan buat alasan um, nak berhenti tepi jalan takut kena langgar. Ya, yeah. kalau tak berat, takut nak berhenti tepi jalan atas kereta. tak ada masalah. Sambil drive pun solat. Asalkan solat dalam dalam waktu poin besar saya nak sampai kat sini adalah solat dalam waktu macam mana kita pelihara solat macam mana kita pelihara waktu solat kita pelihara waktu solat dengan solat dalam waktu meskipun tak sempurna Allah ajar kita solat khauf tuan-tuan dalam agama ni Allah ajar kita solat kerana perang kerana takut yang mana solat kerana takut ni tidak sempurna namun tuan-tuan solat kerana takut itu dibuat dalam waktu. Maka tuan-tuan, kualitikan solat dengan pelihara waktu solat. Macam mana nak pelihara waktu solat? Waktu solat dipelihara meskipun tak mampu sempurna. Tak mampu sempurna bermaksud saya tak boleh nak berdiri, tak sempurnalah kalau saya duduk. Meskipun duduk itu tak sesempurna berdiri, namun duduk solat dalam waktu lebih utama daripada Balik sekejap lah saya kata sambil berdiri. Jangan lelak Duduk dalam kereta tengah jam solat zuhur. Solat asar lah selalunya kerja. Duduk dalam kereta solat zuhur. Solat sambil duduk semayang asar. Dalam waktu asar. Lebih utama daripada... Saya balik sekejap lagi. Waktu maghrib saya semayang zuhur. Gak saya kata asar. Lepas tu saya buat maghrib. Tuan-tuan. Solat duduk dalam kereta dalam waktu itu lebih utama. Kadang-kadang kita solat sambil berkenderaan ini, kadang-kadang tak sempurna. Sebab apa? Sebab mata kena tengok traffic light. Mata lagi kita kena bagi signal. Ataupun kadang-kadang kita tak boleh nak uduk, kita kena tayamum sejak tak kereta tersebut. Walau tak sempurna, lebih utama untuk kita buat dalam waktu. Kualitikan solat dengan memelihara waktunya. Waktu solat dipelihara, Meskipun tak mampu sempur, sempurna. Comment di bawah tuan-tuan kesimpulan tuan-tuan hari ini. Waktu solat dipelihara meskipun tak mampu sempur, sempurna. Waktu solat dipelihara meskipun tak mampu sempurna. Kenapa kita solat juga walaupun tak mampu sempurna sebab kita nak jaga waktu. Allah perintahkan waqumu lillahi qanitin berdiri untuk Allah dengan penuh kepatuhan. Kalau tak mampu berdiri, bukan Allah kata tunggu nanti bila mampu berdiri. Namun Allah kata rijalan aw rukbanan. Solatlah sambil berkenderaan, eh, berjalan atau solatlah sambil menunggang Kendera kenderaan. Wallahu alam. tuan dapat sesuatu pagi ni. Kalau tuan-tuan dapat sesuatu pagi ni, komen di bawah share video ini alhamdulillah saya dapat sesuatu pagi ini. Tuan-tuan, hari Jumaat hari ini insyaAllah saya akan berjumaat di masjid haram. Saya akan doakan tuan-tuan kebaikan insyaAllah pada hari ini. Saya mohon kepada tuan-tuan agar tuan-tuan juga mendoakan kebaikan untuk saya. Ahli jemaah yang saya bawa untuk umrah kali ini. Dan semoga-moga di Zembu ini tuan-tuan bersama saya umrah bersama insyaAllah. Terima kasih tuan-tuan. Pengumuman, tuan-tuan saya tak ada sepanjang minggu ini. Tapi tuan-tuan Tadabur hari ini berjalan seperti biasa. Maka tuan-tuan... Eh? Oh, tu siap ni. Tapi tak apa tuan-tuan, jumpa tuan-tuan Isnin akan datang untuk tadabbur, tadabbur kontot Isnin akan datang. Saya tetap akan bersama tuan-tuan juga sebab Isnin akan datang. Saya dah pun record video, jumpa tuan-tuan tadabbur kontot Isnin akan datang insya-Allah. Dan tuan-tuan, saya nak maklumkan misi umrah dan tadabbur di tanah suci. Hari ini saya sedang membawa sekumpulan mereka untuk trip pertama. Saya doakan, saya mohon agar tuan-tuan bersama saya dalam trip kedua suatu umrah musim sejuk pada Disember nanti. Ha, kami datang sekarang ni musim agak panas. Tonton jumpa saya pada musim sejuk akan datang Disember 11 Disember hingga 22 Disember insya-Allah. Siapa-siapa nak tahu maklumat lanjut tentang umrah Disember musim sejuk tuan-tuan, layari lah website Slash umrah ataupun hubungi saya. Cuma saya rasa hubungi saya tak sesuai kot sekarang sebab saya sekarang ada di Tanah Suci. Tonton boleh Layari laman yang tertera, tertera. InsyaAllah tuan-tuan. Program hari ini percuma. Siapa nak infak, infak dekat nombor akaun yang tertera. Terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih tuan puan kerana ikuti perkongsian tadi sehingga penghujungnya alhamdulillah. Perkongsian sebentar tadi adalah salah satu daripada insentif-insentif percuma di Aljebra ini hasil daripada sumbangan infak daripada orang ramai. Seandainya anda ingin turut sama menyumbang, maka salurkan sumbangan anda ke akaun bank yang tertera. Insya-Allah, semoga Allah ganti dengan yang lebih baik. Assalamualaikum.